bilang kayak segala gini. Top di kenyataan kenyataan yang boleh membangkitkan kemarahan, kebencian yang boleh mengganggu keteraman awam. Okay. So, do not hesitate to take action. Okay. Inilah perkara yang saya nyatakan pada semalam. Kepimpinan pun dah nyatakan, timbalan KPM pun dah nyatakan. Namun masih lagi di kereta ini yang masih cuba timbulkan kenyataan-kenyataan yang terukur. Sewajarnya kita patut memberi kenyataan yang boleh memulihkan keadaan. Kenyataan-kenyataan yang boleh memelihara keterangan awam. Which is very, very important. Aku dia bunuh bangunan ni.